Hai, Assalamualaikum. Bersama saya Sharifah Amani atau Nani. Sekarang ni Nani berada di Hotel Dynasty di Ipoh. Hari ni kita akan menyaksikan macam mana kita nak buat hidangan-hidangan yang memang mantap with our very handsome chef nantilah. Okey, chef kita memang handsome nanti. Yang penting sekarang ni jangan ke mana-mana bersama Nani di Ala Bufet. Sekarang ni Nani nak tukar baju jap. Jumpa nanti. Kembali juga, Alhamdulillah. Apa khabar bersama Nani dengan Chef Ismail? Handsome ke tidak? Kan Nani dah bilang dah tadi kan? Okey, yang penting Chef. Apa khabar? Baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, hari ini kita nak masak apa ni Chef? Okey, kita nak masak khas untuk Nani. Oh. Spaghetti ala Bufet. Ala Bufet. Ya. Okey, apakah ramuan-ramuan ni? Okey, pertama sekali kita akan gunakan air putih. Air putih. Payah nak dapat tu air putih. Ya, lagi? Okey, dan kemudian kita akan guna sos spaghetti dolmio. Iaitu, okey, sos ni memang boleh didapati di pasar raya. Ada sos yang bercampur dengan bawang putih lah. Dan menggunakan lebih kurang 50% bahan tomato. Di mana-mana saja? Di mana-mana saja, boleh dapat di kedai berdekatan. Sos spaghetti dolmio, ingat tahu? Kemudian kita gunakan daging pisang yang digoreng. Lebih kurang dalam separuh masak. Daging boleh guna daging apa-apa? Daging boleh guna daging apa-apa, daging ayam boleh, daging lembu. Yang terbaik daging lembu lah. Sebab dia rasa dia lebih, orang kata, rangup sedikit kalau daging lembu. Faham. Kemudian kita gunakan gula sekurang rasa. Saya. Garam. Dan bawang putih. Bawang putih. Yang telah dicincang. Dan lepas tu kita gunakan cili padi. Cili padi, bagus. Saya suka. Dia macam fusion. Spaghetti tapi cili padi sekali kan. Sebab jarang sekali masakan spaghetti yang gunakan cili padi. Betul. Tapi untuk saya suka cili padi. Sebab tu kita buatkan menu khas untuk Nani. Kemudian kita gunakan tomato paste. Tomato paste, faham. Dan minyak zaitun. Minyak zaitun. Dan lada hitam. Kicap soya. Bawang merah dan lada putih. Betul. Okay, jadi kita akan mulakan masakan ni. Kita masukkan spaghetti dolmio ni, sosnya. Kita tunggu lebih kurang dalam 30 saat. Ini resipi ni memang chef memang ada ke atau memang chef reka? Saya reka, khas dengan ni. Oh, khas. Bercita rahsia kan Malaysia kan? Satu Malaysia kan? Ya, satu Malaysia bagus. Tapi cili padi je satu Malaysia. Lagi? Kan? Kan? Dia campur lagi. Okey, kita masukkan daging kisar. Daging kisar. Okey, gula. Lepas dalam 2 sudu. Daging kisar yang telah digoreng ni, goreng sebelum lah. Kita goreng sebelum. Goreng. Kita goreng macam mana? Goreng. Kita hanya goreng biasa je. Kita goreng lebih kurang dalam separuh masak. Dan kemudian kita letak dalam tepi. Kalau tak dia terlalu masak, dia masak betul. Lebih kali. Kita tak nak dia terbakar. Betul. Kemudian kita masukkan garam 1 sudu. Tiga sudu pun boleh. Oh, garam jangan banyak sangat. High blood pressure. Jangan. Kemudian kita masukkan bawang putih. Bawang putih. Ini chef masukkan sos dulu. Saya kalau saya masak dengan mama saya, saya bawang putih, bawang merah dulu. Oh, ya. Kita tumiskan dulu. Sebab ini saya terbalikkan. Sebab dalam sos spaghetti dolmio dah ada lah bawang dan tomato semua. Sebab saya tak nak, saya nak buangkan rasa tomato tu dulu. Kemudian saya masukkan lada hitam, kicap soya, dan lada putih. Soalan, kicap soya sudah masing. Tambah lagi garam, tidakkah? Okay, sebab tu garam tu saya tak guna banyak, sedikit saja. 3 sudu tadi. Oh, 3 sudu ya. Sebab gini ya, kita nak buangkan rasa daging tu. Rasa hanyir daging betul. Tu. Nasib baik dah goreng dulu dah hilang dah sedikit kan. Kita ada gula. Faham, kita balance balik kampung. Kemas dengan gula untuk bagi rasa dia kembali kepada dia. Sedia kala ya. Dan akhir sekali kita masukkan air putih. Air putih ni untuk menjadikan kuah lah. Ya, betul. Jadi spaghetti ni di mana chef? Spaghetti dia di sebelah sana. Kita rebuskan spaghetti. Spaghetti saya selalu keliru. Bila saya masak spaghetti saya tak tahu bila dia dah siap. Kadang-kadang dia terlalu lembik, kadang-kadang masih terlalu keras. Kalau chef macam mana chef tahu dia dah siap? Cara yang terbaik untuk buat spaghetti adalah kebanyakannya lebih kurang 12 minit, 10 minit ke 12 minit. Kalau beli spaghetti tu dia ada tulis kat situ 10 ke 12 minit. Jadi kita ikutlah masa yang dia tetapkan tu. Mama saya dia letak garam sikit. Betul. Kita letak garam supaya dia tak melekit satu, dan ada juga kita masuk, ada juga setengah orang masuk ke minyak sedikit supaya dia tidak melekit. Dan garam tu supaya ada rasa sebab spaghetti tu kan tepung kan. Nanti pada masak. Saya ada jugalah masak kadang-kadang. Boleh lah gadis Melayu mana tak boleh masak, susah. Kena masak. Kan? Ya.
Lama chef. Ah, okey, dah nak masak dah. Dah. Ah, okey. So, jadi inilah masakan kita. Spaghetti. Ini sos dia. Ini sos dia. Spaghetti. Nanti kita tuang. Tuang dalam ke? Ini lagi satu. Saya kalau saya dah letak spaghetti tu, saya suka masukkan kuah lepas tu sekaligus masak lagi sekali. Ya, ya. Mak saya suka asin-asin kan. Kalau chef? Kalau saya saya akan campurkan bila saya nak makan. Macam mama saya. Barulah rasa dia. Baik. Faham. Dan inilah dia sos kita, spaghetti Domino. Dan inilah resipi kita. Begitu senang dan pantas, tak sangka saya. Tapi spaghetti bagi Nani saya rasa satu hidangan yang memang senang dan boleh buka, boleh jadi kreatif lah. Kalau ya, kita seorang, kalau saya lah nak cerita lah sikit. Ya. Saya kalau malam-malam saya lapar, saya buatlah spaghetti. So saya campurlah tuna ke apa lah, tapi ikutlah cita rasa saya. Boleh, tak ada masalah. Ya. Sebab spaghetti ni dia tak ada orang kata yang ketetapan yang mesti kena masak begitu, kena masak begitu. Dia macam mie goreng. Dia macam kuih goreng. Macam mie Maggi pun kan. Inilah masakan kita dah siap. Terima kasih, Chef. Sama, jumpa lagi. Itu dia tadi hidangan yang memang sedap, lazat dan mantap daripada chef kita, Chef Ismail. Terima kasih banyak-banyak dan terima kasih kepada Hotel Dynasty Ipoh. Jadi, kalau nak ikut Nani lagi sekali, nak pergi lagi satu hotel, lagi satu pulau yang memang indah bersama Nani. Atau pulau pun cukup lah, Nani pun tak payah, kan? Okey, so jumpa minggu hadapan, tempat yang sama, masa yang sama. Jumpa nanti.